seluang masa, bukan buang saja. Terus terang aku pernah jual jasa. Bukan malas, rehat kejap, lepak dengan orang-orang yang terdekat. Apa plan keluar ke duduk rumah? Apa-apa boleh asal tak pergi kerja sudah. Apa plan futsal ke bola padang? Apa-apa boleh bro, dada aku lapang. Dah berapa hari kerja all day, jadi hari ini aku off day. Esok-esok jadi boss suka hati hari-hari boleh off day. Kejap, silentkan phone, aku malas angkat bro, leave me alone. Aku tak nak keluar, man, I'm gonna stay home. Welcome to my off day zone. Hey, babe, hari ni tak payah masak. Nak makan apa pergi tanya anak-anak. Nak pesan apa boleh saya pergi beli. Tak pati ais untuk kita ikat tepi. Cepat pergi, cepat balik. Pesan dulu pergi sana pandu ambil. Lebih tak apa, kurang jangan. Boleh kongsi dengan jiran dan kenalan. Hey, dah berapa hari kerja all day, jadi hari ini aku off day. Esok-esok jadi boss suka hati hari-hari boleh off day. Kejap, silentkan phone, aku malas angkat bro, leave me alone. Aku tak nak keluar, man, I'm gonna stay home. Welcome to my off day zone. Rehat fikirkan yang esok, kita layan hari ini. Lain hari aku sibuk, tak selalu macam gini. Hasil demi hasil, untuk mama, anak dan bini. Sampai tiap-tiap hari, aku chill macam gini. Semestinya lebih mudah, hari ini kita tenang. Kejap, silentkan phone, aku malas angkat bro, leave me alone. Semestinya lebih mudah, hari ini kita Aku tak nak keluar, man, I'm gonna stay home. Welcome to my off day zone. Semestinya lebih mudah, hari ini kita tenang. Kejap, silentkan phone, aku malas angkat bro, leave me alone. Semestinya lebih mudah, hari ini kita Aku tak nak keluar, man, I'm gonna stay home. Welcome to my off day zone. lebih mudah, hari ini kita tenang. Kejap, silentkan phone, aku malas angkat bro, leave me alone. Semestinya lebih mudah, hari ini kita Aku tak nak keluar, man, I'm gonna stay home. Welcome to my off day zone. Nope. Oh. Tamatlah zaman persekolahan, ku masih dihantui memori. Waktu kecil, waktu yang gemilang. Oh Tuhan, ku tak mahu pergi. Alangkah indahnya dunia bila kita semua melangkah ke depan. Alangkah indahnya dunia bila kita semua akan bersama selamanya. Stop. Tak lupa berbagai peristiwa waktu pergi mengaji. Poten kau dan aku macam tak biasa. Wow, wow, wow. Alangkah
Baik, kita jemput lebih dahulu Cik Z untuk memberi hadiah bagi sagu hati yang pertama, mulai dari tempat 18 hingga ke tempat 11. Okey, tim tempat ke-18 dengan jadual finish sebanyak 663. Okey, kita silakan tim Izzati, Syahira dan Syamsuriani. Bagi ada buka sikit kat tim ni. Baik, okey. Okey, apa-apa hari ni kita santai-santai saja, tak? Ni cek lah. Bagi yang seterusnya, yang paling last, pintu kelam banyak. Okey, tempat ke-8 sehingga ke-6. Ini dia. Baik, bagi Perancang Bandar. Okey, dia. Tahniah diucapkan. Baik. Perancang Bandar kategori wanita, itu dia. Habirat. Kita ada satu lagi lastnya, iaitu mata terendah. Dengan jadual frame sebanyak 166 dengan 3 frame. Tahu balik ke longkang dia. Luka habis tangan-tangan tu. Okey, kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Wizard sudi menyampaikan dia dan